Dia tak tahu tahu, tahu ni kalau jumpa dengan geng-geng sesat ni, ini benda-benda dia mainkan. Ada orang yang mungkin tak faham, tak belajar, dia akan macam, "Eh, betul juga." tak ada tak. Masa so, balik pada asal Allah Taala tak bersatu dengan makhluk ni. yang dia berpisah dengan makhluk ni. Tangan dia kata Allah oh, Taala dengan makhluk dengan kita kan. Itu tu patut ayat. Kalau kita dengar orang tu kata Allah di mana-mana ataupun -mana, bertempat, fahaman tersebut ada terlibat dengan tajuk ni. Nak katakan bahawa dalam semua ada Allah. Dalam batu ada Allah, dalam ni ada Allah, Allah, Allah ada di mana-mana. Ha, kita kita belajar daripada sunnah Nabi Muhammad Wasallam, Allah tak Ar-Rahman yang asyik tawa Habis cerita. Bismillah wa salatu salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa nualah amma ba' okay, Jadi dia kata, uh, dua contoh tadi, kata-kata Amr bin Ubaid Tentang nak tolak hadis Nabi, macam tu je Bahkan ayat Quran, ayat Quran boleh dikata ini ayat ni kalau turun kan Allah tak ada hujah ke atas hamba. Maksudnya dia nak hukum hamba-hambanya dia tak boleh. Sebab dah tentukan sebelum jadi. Ni sebenarnya tradisi, ni tradisi iblis. Dan Allah Yang Alih. Sebab kalau kita lihat pada kisah Adam dan iblis, dua-dua makhluk Allah Taala ni berdosa buat kesalahan. Cuma beza dia, Adam alaihissalam dia bersalah dia bertaubat. Iblis dia bersalah, dia salahkan Allah Ta'ala balik. Ha, ini kena, kena faham, tradisi kan. Bila orang kata masalah kisah Adam dan, Hawa, Adam dan Iblis tu, ab, antara pengajaran yang terbesar diperolehi adalah masalah taubat. Mana Adam AS, dia salah, dia taubat. Ha, itu iman, apa hamba yang beriman. Ada ha, pun hamba yang kufur, dia bersalah, dia salahkan Allah Ta'ala balik. Kan? Okay, itu tu dia kata, Rabbi bima agwaitani, Tuhan ku dengan sebab kau sesatkan aku. Ha, dia kata, dengan sebab kau sesatkan aku, sesatkan nanti. Dia ayat tu digunakan. So macam inilah tajuk dia. Okey. Ini ada dua misal yang nyata mengenai keberanian pelaku-pelaku bid'ah untuk menolak nas-nas yang sabit yang pasti serta menentangnya. Ia adalah satu tanda dari tanda-tanda kesesatan dan kejahatan yang bertambah dengan bertambahnya kerosakan dan kesesatan. Makin, makin sesat orang tu makin rosaklah uh, dia punya akidah, makin dahsyat dia punya penentangan. Keberanian tu sangat melampau-lampau. Yang kita kata benda ni Dalam masyarakat kita sekarang pun Kita dapat lihat Nak berlakukan tolak nas Kan tutup petang Tutup aurat Orang kata apalah kan Kita tegur Benda-benda terang-terangan Allah Ta'ala ada larang Orang boleh Masih lagi kata uh, Yang penting adalah hati Bukannya Ikutan kepada perintah Tuhan Okey Berkata Imtaimiyah Dalam kata-kata uh, dalam beliau Mengenai kesufian okay, Yang berpegang dengan Wahadah lujud dia, dia sebut sufi ni Ada yang cenderung kepada wahdatul wujud ada ada yang tidak kan dan apa apa kita panggil apa pasal wahdatul wujud ni satu fahaman yang menyatakan bahawa semua alam ni uh, datang daripada zat Allah taala itu aka Nur Muhammad mana daripada, daripada zat Allah dia jadi Nur Muhammad daripada Nur Muhammad jadi semua alam so bagi dia orang semua benda ni macam dia punya analogi dia ombak uh, eh laut ombak buih tapi semua tuanya satu ataupun kapas benang kain kapas benang kain tapi semua tu adalah satu in the end <laughs> dia tak tahu tahu ni kalau jumpa dengan geng-geng sesat ni ini benda-benda dia mainkan ada orang yang mungkin tak faham tak belajar dia akan macam eh betul juga tak ada tak so balik pada asal Allah Taala tak bersatu dengan makhluk ni dia berpisah dengan makhluk ni tangan dia kata Allah oh, Taala dengan dengan kita kan Itu tu patut ayat kalau kita dengar orang tu kata Allah di mana-mana tanpa bertempat fahaman tersebut ada terlibat dengan tajuk ni. Nak katakan bahawa dalam semua ada Allah. Dalam batu ada Allah, dalam ni ada Allah, Allah, Allah ada di mana-mana. Ha, kita kita belajar daripada sunnah Nabi SAW, Allah SWT, Allah SWT, Ar-Rahman yang ar asyik Habis cerita. Okay. Macam mana? Tunggu mati. Nah, tunggu mati tu pun kita nampak. Ha, daripada sekarang kita dengar Nabi beritahu kita, kita beriman. Ada, ada. Kan? Okay. Kita faham maksud tapi tak tahu cara. Ha, itu gitu. Tapi kat sini contoh ya. Buat tu Kalau tuan-tuan dengar orang yang macam tak nak solat, yang geng apa, geng apa, yang, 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 yang makrifat hakikat ni, sebagian tu ada separuh solat lagi, ada separuh yang tak solat dah. Dia kadang dia kata apa? Yang saya jumpa satu kumpulan ni, dia kata, macam mana uh, yang empunya diri nak sembah kepada diri dia sendiri? Mana kalau kita dah Allah, Allah kat luar pun Allah, so siapa sembah siapa? Sebab so, tu tak solat tu. Kau tak tahu tak solat tu sebab tu. Kau dia kata ni dalam ni ada Allah tadi kata zikir hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi wa irullah nur Muhammad sallallahu kan. So, sebab tu dia tak solat. Sebab kalau nak solat dalam ni dah ada Allah. Kalau dua satu Allah dah dua. Dua syirik lah. So tu tak solat. Ini benda ni kita dengar kelakar. Tapi ini pegangan sebenarnya paling besar masyarakat Islam kita di Malaysia ni yang tak solat itu fahaman dia. Sangat pelik dan janggal kan tapi sebenarnya benda ni hanya digunakan sebagai alasan untuk tidak patuh perintah Tuhan habis cerita apa alasan tak nak solat ah, cari gunakan alasan ni lah apa guna solat kalau masih syirik ayat dia keluar kalau masih syirik dua satu dalam satu sana satu sana satu jadi kan banyak sebab bagi dia semua ni Allah okay, jadi dia terang kat sini berkata Ibn Taymiah menerangkan tentang kesufian yang berpegang waktu lujud telah menceritakan kepada ku seorang yang dipercayai yang meninggalkan mereka, tinggalkan kumpulan ni. Ya. Bila didedahkan pada mereka, kepadanya rahsia mereka. Bila rahsia mereka didedahkan, baru dia dia tinggalkan. Dia asalnya kadang-kadang dia cakap depan-depan kita, dia tak cakap terus terang. Tapi lama-lama kan kumpulan-kumpulan ni, dia akan zahirkan sikit demi sikit kesesatan dia, tapi kalau tiap-tiap hari dia isytihar kan mampu orang tak ikut. Dia ada ada rahsia. ni kelas rahsia. Kalau kita pun rahsia, ni tak rahsia kan ni tayang kan? tayang, tak ada rahsia. Siapa yang kena rahsia tu masalah. Okey <laughs> okey. ada orang kata benda ni berkait dengan tajuk Nabi berdakwah pada zaman era Mekah. Sekarang ni tuan-tuan tak kena ugut dan sebagai bunuh sebagainya. Kenapa nak nyuruh sampai ke agama? Apa masalah dia? Pasal, Nabi marhalah Mekah tu yang so, yang di rumah apa Al-Arqam tu sorok-sorok datang tu itu pada peringkat awal sahaja ketika nyawa mereka terancam sebagainya hatta berhijrah. Tuan-tuan, apa alasan nak nyuruk-nyuruk kat rumah, kan? Datang-datang, nyuruk, ngaji nyuruk-nyuruk, tak apa. Tak boleh belajar betul-betul. Eh, pelik. Baik.